Hi guys, you're with me, RD, and now we are doing this series. It's called Style Mile Bundle Challenge. Okay, so for this challenge, the editorial came up with this idea macam because it's 2019 and then kita nak cut off our budget, kita nak berjimat juga, and then semua dah besar, semua nak fikir nak beli rumah, nak beli kereta dan macam kan. So then now, we want to come up with this challenge and kita orang want to buy something and it has to be below RM50, but at the same time we want to look stylish. And then kita orang get this whole style, this whole look based on Pinterest, Google and then Instagram that we saw, and then kita rasa macam kita nak get that kind of look. So I'm gonna call all my editorial team, Amira, Ryan, Ashura, Shafiqa, and Zaidi. Alright, okay. Hello. So right now, I nak tanya lah each one of them. Look macam mana yang dia nak? So we start with Ashura. Okay, I nak cari look looks like work wear, okay. And look chic. Then I nak cari something I can just wear after work. Oh, pasal so pergi party lah. Yes, pergi party and go out with my friend have fun. Wow. Okay, Amira, you nak apa? Kau nak apa? I sebenarnya tak ada sembarang inspiration lah, tak ada mana, tapi apa yang ada dalam kepala I I nak something yang selesa, okay. I nak cari oversize jacket, oversize t-shirt, okay. Masa I punya style tu adalah sikit-sikit macam Korean, okay, as usual. Alright, Shafiqa, you nak apa? I nak outerwear, something simple, something sporty which I can match dengan t-shirt. This t-shirt. Yes. Okay. And then Ryan. Inspirasi I Kanye West yang jacket oversize. Yang besar tu. Yang besar tu. Wow. Wow. And Zaidi. My look parasite. My look parasite nak pakai something yang boleh pergi. Yang saya pergi lah, music festival, concert. Oh. Yang poster yang something yang casual to I selesa tu. Oh, okay. So this challenge, like I said, like I. Huh? Dia tak susah, tapi dia only yang susahnya adalah it has to be below RM50. Kalau lebih dari RM50, then you are on the challenge lah, then you fail lah. So we're gonna go JBR dekat Sri Damansara, and the second one is bundle kat setapak. So what we're gonna do is we're gonna go to this bundle, kita akan cari baju tu, kita akan cari look based on the looks yang kita nak, and then we'll see sama ada berjaya atau tak, okay? Oh my god! Alright, ready? 1, 2, 3! Okay, ni looks yang I nak cari hari ni. I nak cari blazer, oversize, shirt dan juga seluar jeans yang macam vintage punya, like very mom's jeans punya look. Tapi my dominant pieces would be the blazer and the jeans. Kalau tak dapat jumpa t-shirt pun tak apa. So now I nak cari blazer ni dulu. So wish me luck. Okay, dekat sini, I cari, I punya reference ialah jacket macam Kanye West yang besar tu. Macam ni. Ataupun macam ni, Kendall Jenner pakai. Tapi ni impossible lah nak dapat yang besar kan. Tapi as long as, oh, very big, huge jacket. So, kita tengok kalau ada. RM5 ada ke? Look yang ada blazer sikit, I tak yang motor streetwear. Kita check. I tak ada reference lah. So, I akan ambil after dia, I nak ambil. Yes, sebab I dah jumpa blazer yang I nak. And then, it's only like RM5 je. RM5 je, I boleh beli like a few kot. Kan? Tengok, Ashura pun ambil blazer yang sama. Yes, RM5. Jadi sekarang tengah cari dia punya shirt. Dia kata nak stripe besar tapi semua. Ha, Adi. Cerita ni. Ha. Jumpa pun. Ha, ye. Ha. Nak cari blazer and seluar macam ni. I dah dapat blazer ni and seluar pun I dah dapat juga. Nanti nantikan I punya looks, okay? Bye. Okay. So what do you think? Okay tak? Okay, I'm not so sure about these pants. I'm not so sure. Okay lah, tapi I'm not so sure about this.
So kita orang dekat balik-balik bandel, tapi dekat sini choice dia tak banyak. Ini it's quite pricey. Tapi kita orang dapat t-shirt. Apa kau? Nak t-shirt apa tu? Star Wars. Yang kat belakang tu lah sibuk. I dapat t-shirt Coke sini. Kat sini macam a bit pricey. Macam dapat apa? Jumpa apa-apa. Macam ada gambar. Yang kat belakang tu masih. Masih. I'm not the rock.